بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. أهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه ومن تبعه ونصره وولاه. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما وحكمه. Di antara perkara yang membatalkan syahadah itu, ialah mempercayai wala kesetiaan dengan ikhlas kepimpinan dan memberi kesetiaan kepada orang kafir dan munafik. Rmaan Allah Subhanahu Wa Taala. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين سورة المائدة آية إما بلتجوه مقصودnya wahai orang-orang yang Janganlah kamu mengambil jadi pemimpin kamu Orang-orang menjadi menjadikan agama kamu ejekan Dan mainan Dan di kalangan orang-orang yang telah diberi kitab Sebelum kamu Dan orang-orang kafir Dan bertawakallah kepada Allah Jika kamu benar-benar orang-orang -benar, yang beriman رغم أن الله سبحانه وتعالى بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أي يبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا سورة النساء أي 138 قبل أعفانا Maksudnya Beritahulah kepada orang-orang munafik itu Bahawa mereka akan mendapat seksa yang pedih Iaitu orang-orang mengambil orang-orang kafir menjadi teman penolong Dan meninggalkan orang-orang mukmin. Apakah mereka mencari kemuliaan di si orang-orang kafir itu Maka sesungguhnya semua kemuliaan itu Kepunyaan Allah Ayat ini yang pertama menunjukkan tidak boleh memberi kepimpinan kepada orang kafir yang bukan Islam, ahli kitab dan bukan ahli kitab. Dengan memberi kesetiaan kepadanya. Dengan redha kepadanya, tidak boleh sekali-kali. Itu juga menjadi tanda-tanda munafik orang yang merasakan kemenangan Islam itu dengan sebab orang kafir. Bukan dengan, dengan sebab pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala. Di sini menjadi perbincangan yang hangat di kalangan para ulama. Berhubung dengan hubungan kita dengan orang kafir. Dalam keadaan-keadaan tertentu para ulama membenarkan kita ada hubungan orang kafir dengan tujuan dakwah tujuan menunjukkan bahawa perdamaian hendaklah didahulukan di mana Nabi sallallahu alaihi mengadakan tahaluh mengadakan persepahaman dengan orang bukan Islam bagi menentang musuh yang lebih besar ketika Nabi di Madinah mengadakan perjanjian damai perjanjian tahaluh dengan orang-orang Yahudi Kristian dan mursyid, mursyid Khuzaah. Dalam penjanjian Hudabiyah, Nabi menjadikan mursyid Khuzaah, orang kafir Khuzaah, berada di bawah naungannya. Kerana hubungan keluarga, hubungan keluarga Nabi sejak zaman Jahiliyah, banyak Khuzaah ini. Walaupun mereka bukan Islam, mereka membantu orang Islam, tolong orang Islam dalam peristiwa badar bila datang seorang musyrik yang bukan Islam nak tolong nabi dia seorang pahlawan lalu sahabat kata dia nak tolong kita dia bukan Islam nabi kata dia masuk Islam ke tidak adakah dia musyrik ha dia kata dia musyrik tak masuk Islam nabi kata aku tak mau timu dia datang nak tolong lagi kali yang kedua Adakah dia musyrik bukan Islam? Ya. Nabi tak terima. Kemudian datang kali yang ketiga mengatakan dia terima. Maka Nabi terima dia. Di mana hadis ini menunjukkan bahawa tidak boleh beristi'anah. Kita tolong dengan orang bukan Islam. Adapun ketika Perang Makkah. Ketika buka Makkah. Nabi telah memanggil Hakim bin Hizam. Seorang pemimpin kafir Makkah. Nabi panggil dia. Nabi kata, aku tahu musibah senjata di tempat sekian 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 sekian. Hakim terkejut, tak ada siapa yang tahu tempat simpan senjata dia. Ini mukjizat Nabi. Nabi suruh dia bawa senjata itu. Kena Nabi nak berperang dengan Hawazin di Hunain. Mana dia bawa senjata? Ditanya tanya Nabi, rampah ke pinjam? Nabi kata pinjam. Pinjam. Maksud hakim menghidang sama masuk Islam lagi. Jadi hadis Fatul Makkah ni menasahkan ha, hadis peristiwa badar. Membolehkan kita mendapat bantuan orang bukan Islam. Sekiranya mereka nak tolong kita sungguh-sungguh. Yang diharamkan itu ialah kita memberi kesetiaan kepadanya. Percaya sangat. am ha, percaya kepada kekufuran dia. Redo dengan kekufuran dia. Itu tidak boleh sekali-kali. Ha, di sini para ulama' juga bincang tentang kedudukan orang kafir dalam kerajaan Islam mengikut pendapat Al-Mawardi ada Al alaqah musultaniah Al-Mawardi mengatakan bahawa boleh menanti orang kafir memegang jawatan yang tidak berkait dengan dasar Al-Mawardi membahagikan ha, jawatan kementerian dalam kerajaan Islam kepada wazaratut tafid dan wazaratut tanfidz Waziratul Taufiq ialah seorang menteri, seorang ketua jabatan yang boleh membuat dasar. Boleh membuat polisi dalam pemerintahan, dalam pentadbiran. Ini mesti orang Islam. Tak boleh orang bukan Islam. Adapun Waziratul Taufiq, iaitu tugas untuk melaksanakan arahan kita, perintah kita. Apa yang telah kita putuskan, dia laksana. Dia seorang pakar, seorang yang boleh dalam bidang-bidang tertentu dalam bidang pertanian, perubatan, jalan raya dan seumpamanya. So, ha, dia ikut arahan kita. Di sini Ahmad Wardi mengatakan boleh melantik orang bukan Islam. Laka Musaniah Ahmad ini seorang alim dalam mazhab al Syafi'i. Ada Imamul Haramain dalam Riyadh tak membenarkan sekali-kali orang bukan Islam. Di sini terdapat perbezaan antara negeri Imamul Haramain, Imamul Haramain dia duduk di Mekah Madinah tak ada orang kafir seorang pun di situ Al Mawardi duduk di Iraq masyarakat majmuk bercampur orang Islam dan bukan Islam dan kita sedar kita kena sedar dalam sejarah Islam hasil daripada penyertaan orang bukan Islam dalam kerajaan Islam menyebabkan yang pertama orang bukan Islam masuk Islam kena melihat adanya Islam mereka yang berpengaruh dalam masyarakat dia masuk Islam sebab dia tengok sendiri kebaikan Islam ni menyebabkan dia masuk Islam dan dia mempunyai pengikut-pengikut yang ramai. Ataupun kita mendapat asil ilmu dia, kepakaran dia dalam berbagai-bagai bidang. Daripada ilmu yang bukan Islam inilah ha, tamadun Islam, kemajuan Islam. Ilmu daripada orang bukan Islam, ilmu duniawi boleh kita ambil, cumanya mesti diasaskan kepada ajaran Islam. Ha, ada-ada Islam. Itu dia. Huraiannya. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Ya ta'khudhul mu'minuna al-kafirina awliya'a min duli al-mu'minin." Wa man yaf'al dhalika, fa laysa min Allah bi shay'in illa an tattaqu minhum taqwa. Wa yahdhirukum Allahu nafsahu wa ila Allahi al Surah Al-Imran ayat 28. Maksudnya Janganlah orang-orang mukmin mengambil orang-orang kafir menjadi wali, pemimpin, pelindung, penolong, teman akrab dengan meninggalkan orang-orang mukmin. Barang siapa yang berbuat demikian, nasai lepahlah ia dari Allah, keluar daripada Islam. Kecuali kerana taqiyah, kerana heloh memelihara diri dari sesuatu yang takuti dari mereka. Maka Allah memperingatkan kamu terhadap diri seksanya dan hanya kepada Allah tempat kembali. Jelaslah bahawa ayat tersebut di atas tidak memberikan orang-orang yang beriman meredai kepimpinan orang-orang kafir walaupun dibenarkan di masa takut apabila orang-orang kafir menguasai negeri-negeri Islam kerana taqiyah yakni memelihara keselamatan diri dan keluarga yang diancam tetapi kebenaran tersebut hanya pada lahirnya sahaja dan sesungguhnya terbatalah sahadahnya kalau sekiranya hatinya redha walaupun dalam keadaan takut Menurut riwayat Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma radhiyallahu anhuma ada heram yang alih kerana Abbas Abdullah bin Abbas bapa dia dia Islam ayah dia Islam bahawa taqwa itu hanya pada lahirnya sahaja tetapi hati tidak redha pandirian ini berpandukan kepada pandirian Ammar bin Yasir radhiyallahu an yang menjadi sebab turunnya wahyu firman Allah taala Makubra bilaah min malih imanhi, ilah man akrab qalbuh, waghalbuh mutha'inn bil iman. Walakin man shura bil kubri sadra, faalaih mghdab min Allah, walahum azab azim. Surat Nahl ayat 16 Sesiapa yang melakukan kekupuran kepada Allah, malaikan kepada orang yang dipaksa, sedangkan hatinya tenang, teguh beriman. Tetapi sesiapa yang lapang dada redha dengan hatinya terhadap kekupuran itu, maka ke atasnya mereka Allah dan baginya azab yang besar. Azab yang besar. Buang titik atas itu. Penderian ini dinamakan rohsah kemudahan daripada Allah. Adapun ayahnya Yasir dan ibunya Sumayyah radhiyallahu anhuma memilih mati syahid dinamakan azimah keazaman dengan penderian yang teguh Walaupun Azimah lebih abdul, tetapi perlu dilihat kepada keperluan seseorang dari segi perjuangan Islam. Dalam keadaan negeri Islam dipengantuh oleh orang kafir, ataupun Islam tidak berkuasa, maka orang Islam dipaksa supaya tunduk kepadanya. Dalam keadaan ini, mengikut ayat itu, boleh dibenarkan bertakriah. Bertakriah yakni cakap pelawak kita setuju dengan dia, redha dengan dia pada lidah. Tapi hati tidak redha sekali-kali. Ha? Dengan syarat, mestilah menghadapi bahaya yang sungguh-sungguh. Siapa dia nak bunuh kita? Nak bunuh anak isteri kita? Siapa begitu? Di masa itu, dia benarkan taqiyah. Di sini, ulama' mengatakan ada dua hukum. Dua perkara di sini, dua keadaan. Yang pertama dinamakan azimah. Azimah ni sanggup mati. Ah ha, walaupun dia bunuh kita tak peduli. Tetap tak ikut amun dia bunuh. Ini azimah. Bunuh sehingga mati syahid. Mati syahid. Ini lebih afdal, lebih afdal. Sekiranya tidak mau fitnah hal lebih besar. Yang kedua, sekiranya siapa larat dia nak bunuh anak isteri kita. Keluarga kita, kita tahan. Anak isteri kita jadi murtad, tak tahan. Apa macam mana? Keadaan begini pilih rukhsah. Rukhsah ni kemudahan, taqiyah kita mengaku dengan lidah saja hati tidak redha hati tak redha sekali-kali ha, sembunyi dalam hati kita kalau hati redha juga bermakna jadi kupu lah kalau hati redha hati ni Tuhan tahu tiba-tiba ha, kita mengaku lah ikut mu hati pun ikut dia juga itu tak tak boleh tak boleh sekali-kali tak boleh ini berpandukan kepada kisah keluarga Amar bin Yasir radhiyallahu anhu apabila Yasir ha, isterinya Sumayyah dan anaknya Ammar diseeksi oleh orang kafir Mekah pada masa di Mekah dia seksa supaya memuji berhala memuji patung ha lalu Yasir dan istrinya semuanya tak ikut menyebabkan dua orang ini dibunuh syahid dibunuh syahid adapun Ammar Ammar anak dia ni ha ikut apa yang orang kafir suruh ikut tetapi hati dia tak rela dia dibebaskan lepas dia dibebaskan dia terus berjumpa dengan Nabi SAW ha, lalu Nabi kata hati mu macam mana hati dia tidak redha tak redha sekali-kali lalu Allah menunggu ayat yang dia baca tadi ha, iaitu laman kabar billahi min ba'di ba imanihi ila man ukraw qadruhun matpa'inun bila iman ha, malaikan orang yang kupu terhadap ha, sesiapa yang kupu terhadap Allah selebah beriman malaikan orang yang dipaksa yang dipaksa dan hatinya tenang dalam keadaan beriman. Mana iman dia masih dipelihara, diizinkan oleh Allah Taala dalam ini. Dalam bab ini kita kena lihat dalam keadaan mana lebih baik, lebih abdol. Suasana lebih abdul. Dia dia, dia dia seorang pemimpin boleh mempengaruhi orang ramai. Ah mampu orang ramai. Kalau dia redha dengan orang kafir, dia redha. Habis orang ramai jadi murtad belaka. Ini bahaya tidak boleh. Dengan sebab itulah ulama-ulama, pemimpin-pemimpin memilih mati, walaupun dibunuh kerana nak jaga orang ramah nak jaga iman orang ramah tetapi orang biasa orang biasa bolehlah bertakriah tetapi orang yang ada pengaruh, tak boleh orang yang ada pengaruh, dia kena lawan, sama ada dia lawan ataupun dia berhijrah, keluar keluar bukan lari tidak mengatur lakuk untuk lawan semula macam Nabi berhijrah ke Madinah jadi dua keadaan ni kita tengok keadaan Dua keadaan ini juga berdalilkan kepada dua utusan Nabi. Nabi hantar kepada Salamah bin Khazad. Salamah ini ialah seorang pemimpin kabilah yang ramai pengikut dia. mengaku dia jadi dia jadi Nabi. Jadi Nabi. Orang yang ikut dia jadi kafir. Ha? Dan Nabi atau dua utusan. Dia atau utusan ke Nabi. Ha? Musalamah atau utusan ke Nabi. Atau utusan ke ha, lalu Nabi tanya, mu percaya aku Nabi? Ha, dia kata aku percaya. Mu percaya mu Nabi? Aku percaya Musalamah Nabi juga. Nabi kata kalau tidak kerana ha, Allah Taala tak membenarkan utusan dibunuh, aku bunuhmu. Kata Nabi kata, aku bunuhmu. Makanya bila ikut Nabi palsu jadi kafir, murtad, hukum bunuh kita kena sedar. Dan ada dua orang tu Nabi. Nabi atau pada pada musalamah. Nabi atau pada, pada, pada kata, Ha? Salman tanya pada seorang tu. Ha? Mu percaya aku nak aku nabi? Aku tak percaya. Aku tak percaya. Ha? Aku tak percaya pada aku, aku aku, mu percaya aku ni nabi. Ha? aku tak percaya dia bunuh je kawan tu. Ha? dia mu percaya aku nabi? Aku percaya. Mu percaya aku nabi? Aku percaya. Ha? dia dibebaskan. Yang seorang tu Salman tanya, "Mu percaya dah aku nabi? Aku tak percaya." Muncaya aku Nabi aku tuli dari kata. lalu dibunuh. Ah, yang bunuh tu mati syahid, Ah, yang tak dibunuh tu menerima taqiyah, rukhsah yang diizinkan. Ini prinsip fitnah ini hadapi oleh orang Islam. Ah, selepas Nabi wafat. Ha, Muslimah ni dibunuh. zaman Sayyidina Abu Bakar kita akan baca kisahnya. Wallahu alam.